Mesti untuk kita perhalusi. Ramai juga yang tanya, kadang-kadang kita mimpi kena patuk ular, mimpi gigi patah, mimpi lemas, mimpi jatuh tempat tinggi. Ada yang kata kalau mimpi gigi patah tu ada keluarga mati lah. Kalau jatuh tempat tinggi tu nak dapat rezeki tak baik lah. Kalau apa lagi ni, kalau dipatuk ular tu dipinang lah. Dah kahwin lama pun dipinang lagi. Macam mana ni, tak faham kan? Tapi nak kata ni macam-macam cerita, macam-macam versi. Janganlah kita mudah-mudah nak percaya, sebab itu hanyalah andaian, pandangan dan pendapat orang ramai. Sebenarnya Islam pun ada pandangan berkaitan dengan tafsir mimpi. Kata Nabi SAW, sebenarnya mimpi ni ada 3. Warru'ya thalathun. Mimpi dalam bahasa Arab dinamakan sebagai ru'ya. Apa yang kita nampak, apa yang kita dengar, apa yang kita lihat dalam waktu kita tidur. Warru'ya thalathun, iaitu al-hasanatu bushra minallah, warru'ya yuhaddithu rijalu biha nafsah, warru'ya tahzinun minasyaitan, fa idza ra'a ahadukum ru'ya yakrahuha fala yuhaddith biha ahadan falyakum falyusal. Kata Nabi SAW, mimpi itu ada 3. Yang pertama, mimpi baik yang merupakan kabar gembira daripada Allah. Jadi, fokus mimpi yang pertama ini adalah dikhususkan juga kepada para Nabi dan Rasul. Sebab para Nabi dan Rasul bermimpi dan mimpi itu adalah mukjizat. Macam Nabi Ibrahim AS, dia mimpi menyembelih anaknya Nabi Ismail. Jadi, itu mukjizat, adalah wahyu. Kan wahyu tu maknanya satu arahan, ilham dan juga perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau kita mimpi kita nyembelih anak kita, janganlah buat, ya Allah, jangan buat, itu jenayah yang besar dan benda tu pun tak betul sangat pun, bukan wahyu. Wahyu hanya pada Nabi dan Rasul. Jadi itu kabar gembira. Macam Nabi SAW dapat juga macam-macam wahyu, dapat pandangan, dapat nasihat, dapat teguran, perintah melalui mimpi. Itulah mimpi yang pertama, mimpi yang baik yang diberikan kepada Allah dan Rasul. Juga diberikan mimpi yang baik ini kepada orang yang soleh, orang yang beramal ibadah, orang yang berharap memang nak beribadah pada Allah, dan dalam masa yang sama Allah Ta'ala bagi jawapan melalui mimpinya. Macamlah kita buat istikharah. Kadang-kadang orang kata, betul ke jawapan istikharah ni datang melalui mimpi? Sebab itu ada pelbagai jawapan dan pandangan. Sebenarnya kalau kita buat amal ibadah semata-mata nak dapat mimpi, semata-mata nak dapat jawapan waktu kita tidur kerana istikharah, memang takkan dapat. Kalau dapat pun, apa yang kita mimpi tu sebabnya apa yang kita perasaankan, apa yang kita nakkan, apa yang kita kehendakkan. Tetapi kalau kita buat amal ibadah, sungguh-sungguh buat amal ibadah, dan dalam amal ibadah tu kita kerap buat, lazim buat, kita tak tinggal, kita niat untuk istikharah, insya-Allah dalam mimpi tu Allah Ta'ala berikan mimpi kabar gembira. Termasuk dalam mimpi slot yang pertama, iaitu mimpi yang Allah Ta'ala berikan kabar gembira, serupa jawapan, keputusan yang baik, ataupun apa sahaja keperluan yang kita nak dalam hidup, Allah Ta'ala jawab dalam mimpi. Yang kedua, mimpi kerana bawaan pemikiran kita, perasaan kita. Contoh siang tadi jumpa dengan orang yang popular, terbawa-bawa dalam mimpi. Bukan sekadar jumpa je, dalam mimpi tu siap makan, bawa ke rumah, berjalan-jalan, jumpa ahli keluarga, kan seronok. Itu terbawa-bawa perasaan. Yang kedua ni juga orang yang mimpi, contohnya siang tadi main bola, bersukan, malam pun dia pun bersukan. Siang tadi bersilat, malam tengah tidur pun bersilat. Kan terbawa-bawa, mengigau pun ada juga. Ini sifat mimpi yang kedua, orang yang terbawa-bawa akibat perasaan dia, orang yang terbawa-bawa akibat apa yang dilalui melalui pengalamannya di siang hari. Itu mimpi yang kedua. Mimpi yang ketiga ni adalah mimpi yang menyedihkan, menakutkan, menyeramkan, dan ianya datang daripada hasutan dan godaan syaitan. Ni banyaklah akak-akak, abang-abang selalu mimpi. Saya pun kadang-kadang juga tiba-tiba tengah tidur terjerit. Terjerit kan, tiba-tiba terkejut, tiba-tiba melompat, macam-macam lah gambaran. Disebabkan kadang-kadang godaan, hasutan dan benda-benda yang tak baik yang masuk kepada kita sewaktu kita tidur. Sebab kita tidur ni antara hidup, antara mati, antara sedar dan tak sedar. Dan kalaulah sebelum tidur tu kita tak ada perlindungan, contohnya kita tidur main tidur, tak basuh kaki, tak ada wuduk. Betul Nabi ajar, sebelum kita tidur baca 3 kul, kemudian kita baca ayat kursi, kemudian kita buat perlindungan diri dengan berwuduk, kemudian kita tidur ikut sunnah Nabi, tidur lambung kanan, kemudian kita tiup daripada tangan kita sampai ke kaki, kita doa, kita minta Allah Ta'ala lindung, maka barulah tak dapat mimpi-mimpi yang buruk-buruk ni. Tapi kalau terus masuk, terjun atas katil, terus tidur berdengkor je, memang waktu tu macam-macam mimpi buruk lah datang. Tapi apa pesanan dan juga saranan daripada Nabi SAW berkaitan dengan orang yang mimpi buruk ni?
Orang mimpi buruk, mimpi macam-macam. Mimpi kena bom lah. Kita jumpa jiran kita, kita mimpi dia accident. Kita kata, semalam aku mimpi kau accident ni. Habis lah kau ni tak lama dah. Jangan macam tu. Jangan buat macam tu. Tak elok. Agama tak suruh. Sebab Nabi SAW sebut, kalau kita bermimpi dengan mimpi yang buruk ataupun mimpi yang menakutkan, mimpi yang berbahaya, maka apa Nabi kata, falyakum, maka bangun, istighfar, selawat, falyusal, dan kamu solat 2 rakaat. Ataupun buat tahajud terus. Bangun 3-4 pagi, tiap-tiap malam mimpi terkejut. Last kita buat tahajud. Buat tahajud, insya-Allah. Mana tahu dengan amal ibadah Allah Ta'ala lindungi kita daripada hasutan, godaan, ataupun apa sahaja yang menyebabkan syaitan mudah untuk masuk dalam diri kita dan menggoda, merasuk kehidupan kita. Dan dalam masa yang sama juga, macam mana kita nak tahu bahawa mimpi itu menjadi petunjuk menurut Islam? Kata Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Yunus, lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Kadang-kadang manusia ini yang soleh, Allah Ta'ala bagi mereka berita gembira dalam kehidupan dunia dan juga pada alam akhirat. Dan dalam masa yang sama, berita gembira itu, kata Nabi SAW dalam hadis, apa dia berita gembira itu yang disebut dalam surah Yunus? Kata Nabi SAW, hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ibnu Majah, hiya ru'ya salihah yurahul muslim au turalahu, yang bermaksud kegembiraan yang disebut dalam ayat tadi, lahumul busyra dalam surah Yunus, adalah yang dimaksudkan kegembiraan bagi orang yang mendapat mimpi-mimpi yang baik, dan ianya hanya terlihat bagi orang muslim ataupun diperlihatkan kepadanya. Jadi ini antara bentuk bagi orang yang mendapat mimpi yang baik. Sebab itu kabar gembira ni Allah Ta'ala beri kepada kita dengan mimpi yang baik melalui petunjuk-petunjuk, panduan-panduan dalam hidup. Sebab dalam hidup ni ada banyak rahsia. Rahsia tentang ajal, rahsia tentang hari kiamat, rahsia tentang qada dan qadar. Kita tak tahu. Kita hanya merancang kehidupan kita. Kita pun tak tahu apa yang berlaku 10 minit, apa yang berlaku 5 minit, apa yang berlaku sesaat selepas ini. Kita tak tahu, kita tak boleh tentukan. Kita hanya merancang yang baik-baik. Namun ada manusia, disebabkan salehnya dia, disebabkan kewaliannya dia, disebabkan dekat dia dengan Allah, maka Allah Ta'ala bagi dia hadiah dahulu yang sedikit di bumi. Apa hadiah yang Allah Ta'ala bagi dia dekat bumi ni? Allah Ta'ala berikan kepada dia petunjuk-petunjuk kehidupan melalui mimpi. Ini orang yang soleh saja. Kita boleh klaim kita soleh. Aku soleh ni, mimpi aku betul. Tak boleh. Orang yang soleh dia tawaduk, dia orang yang tadarruk, orang yang memang khusyuk, orang yang zuhud, dia tidak membangga diri, dan dia tahu petunjuk itu adalah petunjuk yang baik. Dan Allah Ta'ala tidak akan memberikan mimpi-mimpi yang buruk dan itu dikatakan sebagai kabar gembira. Tidak. Mimpi yang baik-baik, mimpi yang indah-indah, yang memberikan panduan dan nasihat kepada orang ramai. Banyak mimpi-mimpi